saya juga tak pindah saya tu. Assalamualaikum, selamat pagi. Jangan lupa setiap pagi anda kena amalkan kopi mantap. Hai. Waalaikumsalam. Makan alhamdulillah dah sehat daripada demam. Nak bancuh kopi mantul. Nampak ni. Ni kopi ni. Kopi mantul. Hai sayang ibu. Alah manja ibu nak mamam ya. Azil dah bangun. Tengah kabut saya ni. Azil dah siap-siap nak breakfast. Kita tukar lokasi lah. Sedap. Sedap dan berkhasiat. Korang makan apa? Alam, tolong bukan ni. Tolong bukan telefon saya ni. Sebab saya tangan saya ni. Saya tengah live. Tu. Box ni. Azil makan. Sini eh. So nampak Kak Ina, nampak Azir dan nampak kopi mantul. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma beri anak semua untuk terawat dengan benar. Amin. Dia tak makan telur kuning tu, dia makan telur putih je. Jadi dia asingkan antara telur putih dengan telur kuning tu. Pagi ni kena tak masak. Semalam kena masak nasi mi goreng dengan kuih goreng. Pagi ni kena tak masak sebab malam kena demam.
Saya buatkan dia apa? Kena berikan dia apa? Nasi lemak, sambal paru dengan ayam goreng. So, sambal paru ni dia letak ke tepi, dia tak makan. So dia makan ayam goreng, dia nampak tak? Makan ayam goreng. Roti sardin pun sedap. Adrian. Azhar sudah pergi kerja. Okay, ni. Okay, nak minum ni kopi mantol. Nah. Kak Ina, umur kakak, umur makcik 50 tahun. Salam. Ini ada request. Ada orang nak nak apa? Orang. Ini air cahayam je. Ayuh, cahayam. Ni kot, sotong. Dia makanlah paru tu. Sayang. Abang Azil.
doain bun semoga suami saya lulus CPNS. Ya, semoga Allah memberkati. Semoga lulus ya. Ya, Tini. Masih hari raya. Khabar. Waalaikumsalam. Ada macam mana nak bagi terbalik kan macam dia punya live tu tak? Macam ni? Dah dah. Dia dah kenyang lah tu. Apa? Bagi dia panjang ni tak boleh. Terbalik? Oh tak boleh macam. Macam apa? Macam tu lah. Ha. Tulisan ni pula tak boleh baca. Mana? Macam ni je dah kaya pun nak pun. Oh macam tu eh. Yalah macam ni je. Macam ni nak pisang. Dua-dua. Adam suka cukup dah pisang. Saya nak jumpa Aunty Zarina hari ini katanya. InsyaAllah. Semoga mudah-mudahan. Ada kelapa nanti. Oh dah cukup saya. Dah nak ambil pinggan je ngamuk. Tadi dah ngamuk dah. Tak boleh dia. Dia tak boleh kat dalam macam ni. Masih dia tak habis banyak. Dia tak boleh cakap. Jadi bila dia tak cakap, dia nak ekspreskan perasaan dia, dia marah ke dia apa. Tu dia mengamuk lah. Kan? Cuma apa lagi dia nak buat?